Hai semua, dalam video kali ini saya nak cakap tentang Unbeatable Postpaid Plan dari U-Mobile yang baru dilancarkan pada 18 Ogos 2022. Dan adakah plan ini bagus untuk anda? Seperti biasa, anda perlu tengok baru tahulah dan ada apa perubahan yang anda perlu perhati sebelum anda subscribe ataupun melanggan plan ni. Itu pun kena tengok video baru tahu. Tapi sebelum ini, jika anda belum subscribe channel saya, sila subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan memuat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka loceng tau. Jom bermula untuk tengok Unbeatable Postpaid Plan. Lari. Dalam plan ini, U-Mobile Unbeatable Postpaid Plan ni, dia ada 3 plan ya. Satu plan adalah U-Postpaid 38. Ia merupakan di mana U-Mobile cakap upgrade kepada plan inilah. Ia merupakan upgrade di mana dia ada 30GB kuota yang boleh digunakan untuk rangkaian 4G mereka. Dan rangkaian 5G pula kena tunggulah jika mereka sign access kepada DMB dan unlimited call kepada rangkaian-rangkaian tempatan. Untuk U-Postpaid 68 pula, dia ada 100GB kuota high speed yang boleh digunakan untuk rangkaian 4G mereka dan juga rangkaian 5G DMB jika mereka dah dapat access lah. Tapi buat masa sekarang, tak ada access 5G lagi untuk U-Mobile. Unlimited call ada perantauan antarabangsa iaitu data perantauan antarabangsa iaitu 15GB secara percuma dan juga anda boleh menerima panggilan dari luar negara secara percuma. Tak payah risau ada apa-apa cas ke apa ke. Untuk U-Postpaid 98 pula, kamu akan dapat high speed data sebanyak 1TB ataupun 1000GB. 1000GB tu sebenarnya banyak tau untuk satu peranti. Dan saya restart lah kadang-kadang hanya untuk pengguna-pengguna yang memang kaki download ni, dia akan habis. Mungkin mereka akan habis, tapi 1000GB tu memang suka untuk nak dihabiskan dalam peranti anda ya. Jika anda tengok drama, layak video dekat handphone, saya rasa anda takkan habis selain jika anda gunakan untuk tengok video 4K ke, itu mungkin akan habis. Tapi untuk kegunaan biasa, sangat suka. Unlimited call kepada semua rakaian ataupun panggilan terpahat. Global perantauan antarabangsa kepada 63 negara, itu pun sama juga dengan plan postpaid U-Postpaid 68. Dan dia juga ada feature lah panggilan masuk secara percuma di 63 negara juga. Itu pun secara percuma ataupun 63 destinasi secara percuma ya. Untuk pelan-pelan U-Postpaid 68 dan U-98, anda boleh dapatkan peranti dengan harga yang lebih murah dengan U-Save More dan juga U-Pay Later. Tapi itu saya akan cek kemudian. Untuk U-Family Share pula, anda boleh melanggan pelan U-Family Share sehingga 6 talian ya. Dengan U-Postpaid 98 yang saya akan tunjukkan sebentar nanti. Untuk plan U-Family Share ni, anda boleh dapatkan dengan plan U-Postpaid 98. Dalam plan itu, dia tak ada data, tapi anda boleh kongsikan data sebanyak 1TB ataupun 1000GB dengan line-line yang samalah. Line-line di bawah U-Postpaid 98 sehingga 6 line ya,
anda boleh kongsikan data dengan mungkin peranti, mungkin dengan tablet anda, mungkin dengan telefon bimbit anak anda, ataupun isteri anda, ataupun abang anda, adik anda. Data tu boleh kongsi antara subline dengan mainline lah. Itu 1000 gig tu. 1000 gig tu boleh kongsi lah. Oleh itu, tak payah risau sangat lah jika 1000 gig ni terlalu banyak nak habis. Tak payah risau dengan you punya share ni. Jika mungkin beberapa pelang pengguna tu dia heavy data user lah. Anda boleh habiskan 1000 gig kot. Saya tak tahulah. Tapi ia pun agak banyak untuk nak kongsi. Lebih-lebih lagi untuk kegunaan mobile ya. Walaupun ada pelan ini, saya pun telah cakap tadi bahawa ada 15 gig data percuma setiap bulan untuk 63 destinasi, termasuklah negara ataupun destinasi yang popular seperti Singapura, China, Thailand, Indonesia, Jepun, Korea Selatan, Australia, UK, Vietnam dan lain-lain. Jika anda nak tahu maklumat lebih lanjut, anda boleh layari laman U-Mobile ya. Anda boleh tengok sendiri dekat situ. Dan walaupun dengan kuota 1000 gig, kuota 100 gig, kuota 30 gig, banyak juga tau. Tapi jika anda inginkan guna data 1000 gig untuk hotspot tu, sayangnya tak boleh. Sebab pelan ini dia ada kuota untuk hotspot. Kuota untuk hotspot bagi setiap pelan adalah 5 gig. Tak silap ya, 5 gig. Biasanya kuota untuk hotspot hanya untuk pelan unlimited saja. Tapi sekarang U-Mobile pun dah buat satu benda yang sepatutnya tidak patut dibuat pun, iaitu memperkenalkan kuota hotspot bagi pelan high speed. Biasanya pelan high speed tak ada hotspot tau. Tapi U-Mobile pula ada untuk sekarang. Kuota tu 5 gig. 5 gig tu sangat sedikit ya. Dan sangat-sangat tidak cukup lah bagi penggunaan. Jika anda ingin nak hotspot lah. Tapi kebanyakan pengguna ni, mereka jarang guna untuk hotspot. So, mungkin tak ada masalah. Tapi jika anda ingin untuk guna hotspot, kuota tu 5 gig saja. Dan jika, saya kena cakap ya, bahawa jika anda letak SIM card anda dekat modem modified tu, anda berisiko akan itulah. Servis anda berisiko untuk diterminatkan kepada mereka untuk pihak U-Mobile sebab anda tidak menggunakan plan ini dengan betul dengan letak dekat modified hotspot. Itu merupakan satu masalah yang besar ya. Jika anda letak SIM card anda dekat modified router, anda berisiko untuk kena terminate oleh mereka sebab pelan ini dah terang-terang cakap dia dah bagi hotspot 5 gig. Dan jika anda letak dekat situ kan, anda macam nak kongsi kepada keluarga anda, rakan-rakan anda ataupun TV, itu tak boleh. Jika anda kena tangkap kan, anda berisiko untuk kena terminate ataupun dapat kelajuan yang sangat-sangat perlahan. Dan pihak U-Mobile tak salah tahu sebab mereka dah terang-terang cakap hotspot kuota 5 gig. Jika anda guna untuk penggunaan yang tidak sah seperti letak dekat modified modem, mereka boleh terminate lah. Saya kena cakap terang-terang dulu. Dan jika anda melebihi limit tu, kelajuan tu akan diperlahankan. Jika anda ingin tambah kuota pula, sebenarnya ada pilihan untuk nak tambah kuota. Jika kuota anda sudah habislah. Jika anda nak tambah data, kuota yang mereka berikan adalah
10 gig untuk 10 ringgit, iaitu RM1 1 gig. Dan untuk hotspot booster pula, jika anda memang memerlukan lebih banyak kuota untuk hotspot, sebab data untuk handphone dan data untuk hotspot tu dia asing tau. Sebenarnya, kuota yang berikan adalah 5 gig. Jika anda rasa 5 gig tak cukup, anda boleh tambah kuota dengan RM5 untuk 5 gig ya. Iaitu RM1 untuk 1 gig. Bagi data booster ni, saya katalah, jika untuk pelanggan U98 ni, rasanya tak payah kot untuk nak tambah data booster. Tapi untuk pelan U38 dan U68 ni, agak sukar sikit sebab kadang-kadang kamu akan guna lebih daripada kuota yang dia berilah. Itu 30GB dan 100GB. Dan anda mungkin akan berada di satu posisi di mana anda perlu tambah kuota dengan selalu. Oleh itu, jika anda ingin guna, anda tak nak risau nak tambah kuota tu, anda digalakkan untuk subscribe plan U98. Dan tadi saya pun pernah cakapkan ada plan U Save More dan juga U Pay Later. Anda boleh dapatkan peranti dengan harga yang lebih berpatutan. Lebih maklumat lanjut, anda boleh layari laman U Mobile dan tengok sendiri dekat situ. Dan bagi saya, kebaikan plan ini, dia memberi kuota internet yang sangat besar untuk digunakan dengan dekat smartphone anda ya. Lebih-lebih lagi untuk dalam U98. Dan saya kena ingatkan bahawa penggunaan data di mobile phone sebenarnya jauh lebih kurang daripada 1000GB tu. Sangat-sangat lebih kurang daripada 1000GB. Anda mungkin guna 50GB, 100GB je. Ataupun average user, mereka hanya guna 20GB je sebenarnya. Itu bagi pengguna biasa. Tapi jika anda kaki download ni, mungkin akan guna lebih daripada tu. Tapi boleh katalah, 1000GB tu, ataupun 1TB ni, sangat-sangat mencukupi bagi satu telefon bimbit ya. Kuota tu dah sangat-sangat besar, sangat-sangat mencukupi. Boleh sampai satu tahap, tak payah risau sangat kuota tu habis ke tak. Dalam plan ini, dia memberi perantauan antarabangsa ataupun data roaming dan panggilan masuk, iaitu incoming calls secara percuma di 63 destinasi. Lebih-lebih lagi jika anda melanggar plan U68 dan U98. Sebab, jika anda pernah roaming di luar negara kan, anda akan tahu harganya sebenarnya sangat-sangat mahal. Kenapa sangat-sangat mahal ya? Sebab mereka dapat untung dekat situ, dekat data roaming tu. Dengan plan U68 dan U98, anda dapat data roaming dan incoming call secara percuma. Oleh itu, anda telah tak payah risau lah jika anda selalu pergi ke luar negara untuk melancong ke ataupun kerja di luar negara ke. Anda tak payah risau sebab anda tak payah tukar SIM card lagi dah. Sangat-sangat senang tau. Sebab kadang-kadang jika nak beli SIM card dekat luar negara kan, dia payah tau. Anda payah nak beli SIM card dekat luar negara tau. Sebab kadang-kadang SIM card dekat luar negara tu, dia ni sangat-sangat mahal. Sebenarnya. Ataupun kuota tu dia bagi sedikit saja. Ataupun sangat-sangat sukar nak dapatkan SIM card seperti di negara India. Ataupun dekat China, anda tak boleh guna Facebook, atau anda tak boleh guna Twitter, YouTube dan lain-lain. Sebab negara China, dia bankan semua benda ni. Jika anda beri SIM card dekat sana, anda tak boleh guna Facebook, YouTube dan lain-lain. Dengan perantauan antarabangsa ni, anda boleh guna YouTube, Facebook,
dan lain-lain secara percuma, dan anda boleh tengok video saya dekat luar negara. Dalam pelan ini, anda, saya pun boleh katalah, anda boleh kongsikan data 1000 gig tu dengan Satline, dengan New Family Shared ni, anda boleh kongsikan data yang banyak tu kepada sehingga 6 talian. Oleh itu, tak payah risau sangatlah kuota 1000 gig tu besar sangat. Jika keenam-enam pengguna tu dia heavy data user, mungkin data tu akan cepat habis tau. Dan dengan plan You Pay Later dan You Save More, ia membenarkan anda untuk dapatkan peranti dengan harga yang lebih murah ya. Itu pun satu kebaikan kepada Unbeatable Postpaid ni. Untuk kekurangan pula, jika memang nak cakap lah, terdapat kuota untuk nak hotspot dan kuotanya sangat terhad. Sebab kebiasaannya dekat Malaysia, plan high speed ni, anda boleh kongsikan semua data untuk hotspot. Tapi untuk plan new mobile ni, dia ni tak boleh kongsikan. Jika kuota untuk 1000 gig tu, 1000 gig tu. Hanya untuk handphone je. Untuk hotspot tu lain. Dia tak sama. Dia tak gabung pun. Dan saya ingatkan bahawa jangan belajar benda yang tidak patut seperti ini untuk telco lainnya. Saya dah warning dulu. Dan satu masalah lagi iaitu seperti plan high speed yang lain, kelajuan akan diperlahankan kepada 64 kilobit per second selepas kuota yang diberi itu habis. Itu mungkin bukan satu masalah kepada pelanggan U98 sebab kuota 1000 gig tu. Kuota 1000 gig terlalu besar dan anda boleh kata ya, tak payah risau lah, dia macam unlimited dah. Tapi untuk pelanggan yang melanggan U98 dan U68 ni, kuota yang diberikan hanya 30 gig dan 100 gig saja. Dan jika kuota tu habis, kelajuan akan diperlahankan kepada 64 kilobit per second. Dan anda pula kena beli data add-on dengan harga RM10 dengan 10 gig kuota lah. Itu satu je cara yang boleh pulihkan kelajuan dia. Itu merupakan masalah yang sangat-sangat besar kepada pengguna mereka. Dan saya ada dua tips untuk anda jika untuk pelanggan-pelanggan yang sedia ada yang mobile. Jika anda tidak perlu roaming ataupun perantauan antarabangsa dan tak kisah sangat kelajuan yang lebih rendah, anda dekat Malaysia je lah, maka anda digalakkan untuk ambil plan prepaid you mobile saja, plan you mobile 35, kerana kuota dia, LUP dia yang lebih besar. Walaupun kelajuan dia 66 megabits per second saja, tapi kuota yang beli atau diberikan ataupun LUP dia 100 gig. Boleh kata lebih besar daripada plan U68. Jika anda perlukan kelajuan yang sangat-sangat tinggi, anda boleh aktifkan speed booster sebanyak 1 jam untuk setiap harilah. Dan plan tu, dia juga ada unlimited call dan kuota hotspot sebanyak 3 gig. Anda boleh beli hotspot jika anda perlu. Dan satu tip kepada pelanggan UJet 68 yang lama, saya tidak galakkan anda supaya naik tarak kepada plan UPostpaid yang baru sebab kerana anda tak akan dapat lagi unlimited data jika anda naik tarak lah kepada plan ini, kecuali jika anda ada keperluan perantauan antarabangsa ataupun roaming, ataupun anda upgrade kepada plan U98. Sebab plan U68, GX68 tu dia bagi unlimited data tau secara percuma. Oleh itu, memang tidak galakkan anda untuk upgrade ke kepada plan ini.
Sebab kadang-kadang sebab hotspot kuota pun 5 gig sama juga, tapi dah tak ada unlimited data dah. Jika kamu kaki darab ni, kena berhati-hatilah. Memang tak galak pun anda untuk naik tarak, tapi Uber pun cakap ya, jika anda merupakan pelanggan Jet 68, anda boleh kekalkan pelan Jet 68 ni. Dia, dan dia tak paksa pun anda bertukar kepada pelan ini ya. Okey, ini saja dalam video ini. Jika anda suka video ini, boleh bagi like untuk video ini dan kongsikan video saya kepada rakan-rakan anda, keluarga anda, yang mereka boleh nampak. Dan juga, jangan lupa untuk subscribe channel saya dan buka loceng ya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.